Warum? Go. Skybase. Dekat sangat dengan artificer. Quite the intro. Tataki. This ni dunia Japan ke? What the heck? Mana? Surf and turf. Oh, kau kau. Kaki guna mi. Guna mi tak kaki. Macam yang dia guna, macam yang dia guna, boleh guna komputer. Let's go. Do the thing, the boss.
Good luck with the dweller. Thanks. Ah, salah tekan. Harry. Malah ragu. Malah ada butik ya. Hello. Money for. Tak boleh main lah rasanya tak. Kat depan tu tak ada champion pun. Oh wow, that's generous.
Repine. Asam bola ke baling bola baling bola sepak Cedric champion, there should be no one, everyone is a newbie. Ticks. I'm a champion now. Let's go. Please. Mana aku punya tu eh? Tengok-tengok diamond ni bagi. Ah, what? What was I thinking? Unfair, baby. Thank you.
Yay! What can you give me? Epa Assassin. Ah. Ngaruh lah. Tak basah. Masuk dalam laut. Aku tak safe pun. Well, I will never die, so better safe. Of dread. Maksudnya Reshan kot yang tahu dia yang akan left. Akan leave, sorry. Lah, kat sini boleh save. Dalam air. Adakah kita ada dalam air? I don't want to think anymore. One way. You told me that. Mana HP? Mana saya biasa? Wow.
mata. 4 mata. 6 mata dah tahu lah. Berapa mata ni. Dia panggil ke? Dia panggil. Okay. Hihi. Auto. Reshan dah boleh lawan dah. Sebab dia patong. Interesting.
Nama dia Rambo dia eh. Boleh lah. Ah, dia ulin ni patutnya. Destroy. Eh, tak guna eclipse semua. God.
Oh damn. The end game. Okay. Fuck, this is the last hour. I'll be playing. Okay. Let's do them some cleanup. What is that? Oh damn! I thought this game is ending, not yet. Banyak side quest. What? Thank you.
start there, right? Alamak, duit je kau. Duit je mata-mata. Seal Fragment A. What a great name. Thank you. Conch. Pas 9 conch. Ah.
sebelah lagi. I hate this. Damn.
dah. Ah. That was fun. Si. Jalanlah kat situ. Conch ke? That you conch. Last one. Do I have the time? Maybe. Maybe I do. Fish Island. Locally. What? Oh, found it. Da-da-da-da-da-da. Ooh. Are there enemies though? Conch. Conch.
go. Boss. Skyrim. Wala mong boss ah. Sige na din, sige boss. Boss mo na mula gali ko yung po. Damn. Dang. Too strong. Let's go.
bugs. Eh? Tipu. Salah, salah. Apa pengaruh ni? Macam mana ni?
Altered Beast. Baik, bis. Kunci. The Great Alchemist. Yang suruh. Simpan adalah maybe I need to go see Rishan. Visit Rishan. Kat mana rumah dia? Oh, dekat tower, dekat Dokari. Center the bomb and see. The hated, the fated hour, not the hated four. Goodbye, Janet.